Berhenti beli kopi dan air coklat untuk Zain. Satu air coklat, satu air ni. Okay, dekat di Silibin, kedai famous. Kicap. Okay, telur gegar satu set. Zee makan apa? Pink. Mari makan ni. Mi kari kicap. Dia orang nak food Zain. Kita tak ada food. Okay. Dia nak naik kot. Mami kebut. Thank you.
Penganjang boleh, sucang boleh, kelima pun boleh. Oh yo. Yo, kenapa dia duduk atas tu je? Peacock. Oh, dia duduk dalam kot. Sebab ada dalam lubang kot. Dalam. Orang di atas ni dah jimat. Tengok haiwan, boleh tengok naik bot. KFC. Izin turun. Izin punya total 223. You punya Izin punya lagi mahal daripada you. Yang punya 160. Eh, banyak dia bagi sampel. Tak, 10. Tapi dah tambah dengan Izin punya, dia tak tambah lagi eh? Tambah lagi 2. Okay, tadi dah beli kills, tak record. Apa? I don't want mandi. I don't want mandi? Tentu. Mana siapa mandi? No. Di kills, RM223. Tengok hasil dia. Sangat handsome hari ni. Lembut rambut dia. Ya. Tak, kalau buat ni pakai, kalau nak travel pakai lah. Ayah Zain bawa kereta. So jalan masuk
KL masih banyak kereta ni.